ramai penonton. Saya kan juara kerja. Ayo Pak Mat. Pak Mat kalah 2.500 juga. Potong-potong kan. Aja beri gini ngemak. Ayo. Ketika. Bolor. Wali. Kayak apa be? Bedus be? Pogoki paman. Mari nali at paman. Masih bersama Pak No. Sip. Arek endi iki, Pak? Arek pengarekan. Arek jelera lagi. Arek Madura cinta cuman karo. Ya. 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 Ya.
Dua-dua masuk. Bila mah oleh betul belas. Kau mendingan mata numpung lalu. Iya. Kepai loh. Kan kau tu mungkin terengamat numpung dia kau. Bila? Bagus, banyak. Setik kira gila mat. Bungkus pak. Paling. Bungkus bebek. Ada letup lah. Wah. Wah buat tu kon hol bebek kan? Hol berde. Bebek kering. Satu balik 11
Bambang Ponorogo. Pak No anu Jember. Madiun. Bu Madiun nyamian, Pak. Iya. Kok ado, Pak? Yo. Padua pas. Buka peluang, saudara. Koyo nang. Toro sak nyetong legun. Akal pok, akal pok kalu endeng. Ojo ngepi kok. Ah, gila ora kuy, Bun. Itu, yo. Bang kawa nang lak nyetong. Nah wis mundur mundur lagi wis. Mundur. Tiga bola, dua bola. Abah.
Pirul yo. Ot. Oh, pada en ya, en penagan. Bon jo si. Ini kering. Hendel kan benar. Bayi kamu mana? Si kamu mau sate, beri dia. Ya, ma. Oh, gitu. In, kalau kumat kok berakuin. Aku kepai ya. Aku kayak cendokan ya. Koru juga. Habiskan mat. Ay, mana? Apa? Ya, kalah apa aja kalah. Ini. Begini. Ya, kalah. Anaklah. Ya, ya mali, ya mali. Iya, bila saya nunggul kau nih, gini. Masa rapet neneng bapa, lagi dong. Iya, tepak. Kok tuang syuting deh. Apa surapet? Iya, baca boleh masa rapet. Jelang ya, boleh-boleh kena cekan. Hai, baik ni pun banyak. Jelang, mau kan jadi kau pun. Ya, reki ngomong rumah tak tahu. Kasi saya tak tahu aja, jemuk tak jemuk. Tak kapi hari ni. Boleh, boleh. Dua, tiga, saya kasi jemlu. Ji, baru. Bajil. Kong Bajil. Apa? Kapi hari lah. Jeleng leh buru ni. Baik. Bagaimana? Tak ada jenak kuat kalau merah. Aku nak kuat kan jalan drop. Aku kan jalan drop. Emak tak suka kan mulu dos. Kenapa badeng? Budrek orang. Mi apa budrek? Aku tengok jumpat. Ya, doat ni dah yang kambing aku. Ada iya. Ada teman apa? Iya. Ada yang jual.
Apa im? Yok mat.
Ambu je dah. Ambu tak ambil. Mana dah ngapi? Yupur nasi bolong aja, Arya. Rekan pun main aku tak pernah play Jun. Mat, dikau pun mat. Satu salit. Of course.
main biru man. Ya, man main biru. Oh, stick jam mari. Mau di jam shot, Pak. 500 dah. Ya, ini saya pun juga. Enggak apa-apa. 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 Enggak apa-apa